hari ini kita akan belajar ikan. Ikan. Oke. Okay. Ice cream. Ice cream. Bas. Okay. Cermin. Berarti ke mana nih? Ha, orchid. Orchid. Yoi. Orita. Yoi. Ini papa tu. Ni nak buka apa ni? Butterfly. Butterfly. Papa tu. Papa. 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 Ikan fish. Fish. Ama. Shark. Fish shark. Fish. You. Papa fish. Xylophone. Xylophone. Fish. Xylophone. Xylophone. Ni. Ba. Xylophone. Bye bye. Say bye bye. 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 Sibuk je lah.